name a substance that is reabsorb. Contohnya, then you pergi cakap glucose atau amino acid. Then salah. Sebab reabsorption of glucose dan amino acid 100% sepatutnya berlaku di proximal convoluted tubule. Dia tak boleh berlaku di distal convoluted tubule. Faham tak? Faham. Okay. Kalau you tengok, okay, cara nak make sense apa yang berlaku, gambar rajah ni kalau you boleh tengok dia ada anak panah kan? Anak panah keluar atau anak panah masuk. Kalau anything that goes into the renal tubule, then itu ialah secretion. Apa benda yang disecret ialah benda yang kita nak buang daripada badan. And I mentioned before, anything that remains in your renal tubule akan keluar sebagai urine. Itu bahan buangan atau? And then you have ini, anak panah keluar. Sebab tu teacher cakap, reabsorption kita masih akan terima. Sebab reabsorption can still occur di dua-dua tempat. Okay, you tengok anak panah di sini ada, anak panah di sini pun ada. Alright, nah, so ini anak panah reabsorption. Anything that keluar daripada your daripada renal tubule you, boleh masuk ke dalam blood vessel. If it goes out of your renal tubule and goes into the blood vessel, then dia ialah reabsorption process. Faham tak? Faham ke dok? Okay. Tolong make sense of the diagram yang you tengah tengok ni. Ultrafiltration hanya berlaku di sini. For those of you yang masih tak sedar, ultrafiltration satu-satunya proses yang berlaku hanya di sini. Tempat dia di sini je. So kalau dia label kawasan lain selain sini, kau jangan pergi tulis proses ultrafiltration lah. Jelas-jelas salah. Okay? Boleh? Boleh. Textbook you simply highlight proses yang berlaku secara major. Proses terbesar berlaku di proximal convoluted tubule ialah reabsorption. Reabsorption of apa? Dua yang paling penting ialah glucose dan amino acid. Proses terbesar yang berlaku di distal convoluted tubule ialah secretion. Secretion of apa ini? Okay, ions, hydrogen ions and potassium ions. Urea boleh jadi. Okay. Then di sini proses terbesar yang berlaku ialah urine formation ni bukan dia proses tapi dia melibatkan reabsorption. Okay, reabsorption of water atau salt lah biasanya. Okay, tolong fahami proses-proses yang berlaku. So kalau you tengok dekat sini, ini soalan ni dia akan confusekan pelajar. Ada pelajar yang cuai, dia tak perasan. Ini tanya pasal N, ini tanya pasal M. So satu lagi nasihat teacher ialah baca soalan betul-betul. Okay. Walaupun ditanya kat sini apa proses yang berlaku di N, di sini dia minta you explain M. Proses yang berlaku di M ni apa? Tadi teacher dah sebut apa dia? Proses apa berlaku di M? Ultrafiltration. Okay. So dia minta you explain pasal ultrafiltration di sini. Dan dua markah. Apa markah dua tu? Apa tu ultrafiltration? Mana markahnya dua tu? Nak cari kat mana? Tengok textbook you. Ultrafiltration duduk sini je cerita dia. Agak-agak ayat mana yang boleh memberi you dua markah tu? Nak? Ayat yang pertama. Ayat pertama. So markah duduk kat mana? Kalau soalan suruh you bagi definition of ultrafiltration, macam mana you nak define ultrafiltration? Ultrafiltration ni proses apa? Filter. Filter apa?
flips through the wall. Amna? Flips through the wall. Okay. Kalau, right, pelajar. You rasalah kalau nak exam, you boleh hafal ke the whole sentence ni. As it is daripada buku teks. Satu dia cakap, cuba fahamkan apa yang you belajar. Alright, ultrafiltration is the process of fluid. Okay, fluid yang ada dalam blood vessel you keluar. Okay, ni yang dia cakap ni. Fluid seeps through walls of the glomerulus capillaries into Bowman's capsule. Okay, fluid cecair keluar daripada glomerulus masuk ke dalam Bowman's capsule. Ini yang dia ringkaskan dengan gambar raja. Alright, dan fluid tu boleh keluar because of this changes in or differences in hydrostatic pressure. Okay, so kalau you boleh ringkaskan ayat ni into a more shorter sentence, then tak ada masalah. Kalau you tak boleh, then the only option yang you ada ialah hafal lah. Tapi untuk soalan tadi, markahnya ada di sini lah. Alright, dia minta you cerita apa proses M. Proses M is ultrafiltration in which fluid seeps atau diffuse through wall of glomerulus. Kalau teacher-teacher akan ringkaskan macam tu lah. Fluid moves out from glomerulus into Bowman's capsule. Okay, this occur because hydrostatic pressure is different in the arteriole compared to the, is different in the afferent arteriole compared to the efferent arteriole. Kalaupun teacher tak boleh dapat dua markah kat sini, at least I can get one mark sebab teacher tahu apa tu ultrafiltration. Dan sentiasa kalau soalan tak namakan apakah proses tu, you namakan dalam jawapan you. Okay, you boleh cakap M is ultrafiltration process atau the process that occur in M is ultrafiltration. Macam tu. Then baru cerita apa tu ultrafiltration. Boleh? Boleh. Boleh teacher. Boleh. Boleh sama. Kalau tengok exam ni tak tahulah. Alright, tengok B. B dia dah jadi soalan kebat. Okay, ini bentuk soalan kebat sebab dia melibatkan daily life application. One way to overcome the problem of kidney failure is by undergoing a kidney transplant. Then dia suruh you discuss the advantages of a kidney transplant compared to using a dialysis machine. Kalau you tengok dalam buku teks you, okay, health issues related to, alright. Dalam buku teks you, dia ada satu page sahaja melibatkan health issues. I'm going to share with you the reality of what you're going to face dalam exam. Okay. Health issues related to the urinary system, dia tak cerita pun. Dia cerita pasal kidney stone. Sikit je dia cerita what can cause renal failure. And then dia cerita pasal kidney stone. And then, tak ada dah. Dia bagi pada you activity instead. Dia suruh you gather information, discuss health issues related to the urinary system. Then tak ada dah. Okay, so this is the kind of question you will face in SPM. Alright, dia soalan yang memang kita namakan dia soalan kebat dan dia require pembacaan luar pelajar sendiri. Pembacaan tu yang akan membantu you menjana pemikiran sebab dia minta you berfikir. Okay, ada beberapa aspect of the question that you have to understand. Number one is what is kidney transplant? How does it work? Number two is what is dialysis? How does it work? You kena tahu dulu transplant dan dialysis tu apa benda sebelum you boleh compare mana yang baik, mana yang tak baik atau apa advantage, apa disadvantage dia. Okay. Ini yang teacher cakap, examiner memang bagi tahu untuk SPM, pelajar wajib khatam buku teks tu, every single thing yang ada dalam buku teks. Bukan sahaja apa yang ada bawah subtopik tapi semua activity zone, brainstorm,
apa tu, science facts, whatever yang diwujudkan dalam buku teks you, soalan formatif, soalan summative, semua pelajar wajib ambil tahu. Okay. So siapa ada baca pasal kidney transplant dengan dialysis? Ni kalau you tengok, dia suruh you discuss the advantages of a kidney transplant. Markahnya dua. To be safe, you have to give two points at least lah. Bagi dua advantages bersama some explanation. So boleh bagi tahu teacher apa advantage buat kidney transplant berbanding daripada buat dialysis? Dialysis tu buat apa? Ha, Nana. Hilang dah anak-anak pelajar teacher. Fahim ada Fahim? Fahim? Oh, Fahim. Teacher. Improve quality of life, reduce the risk of dying. Hanim Najihah bagi jawapan. Fahim, cuba bagi tahu teacher apa tu dialysis? Dialysis buat apa? Bagi tahu dalam bahasa kampung pun apa dah. Dialysis ni buat apa? Removing excess water. How? Macam mana dia remove excess water? Guna mesin. Okay. So, apa kekurangan dia? Apa masalah dia kalau you kena buat dialisis? Regular treatment to remove waste and extra fluid from your blood. Okay. So that is the definition of dialysis. So apa kekurangan dialysis berbanding transplant? Transplant tu apa? Operation that place a healthy kidney from another person into your body. Okay. So apa kelebihan transplant berbanding dialisis? Jumpa doktor kot. Ha? Kena jumpa doktor. Apa maksud you kena jumpa doktor? Kena buat apa ni? Sok mau jumpa doktor. Apa yang sok mau jumpa doktor? Treatment. Treatment apa? Dialysis. Anak-anak, sampai tak jawapan Fahim tadi? Kalau dalam exam lah dia tanya, what is the disadvantage of dialysis? Instead of dia tanya advantage of transplant, disadvantage of dialysis. Then Fahim cakap, kena selalu jumpa doktor. Sampai tak tu? Tak. This has to do with technique. Sebab tu teacher cakap, bila teacher bercerita pasal teknik dalam kelas, tolonglah catat. Tolong take note, anak. Whenever you are given questions that give you two aspects atau dua benda
Bila bercerita pasal advantage atau disadvantage, tengok bentuk soalan dia. Discuss the advantage of kidney transplant compared to dialysis machine. Dia tengah mengajak you compare dua benda. Dia ajak you compare apa kelebihan transplant berbanding dialysis. So, jawapan you mesti meng-compare. You tak boleh bagi sepatah ayat penyata dengan harapan difaham. Ha, kalau macam ni, kata tak payah jumpa doktor. Apa yang tak payah jumpa doktor? Siapa yang tak payah jumpa doktor? Dalam situasi mana? Faham tak? Sama macam jawapan ni, Hani Najihah. Improve quality of life. What do you mean by improve quality of life? How does it improve your quality of life? Reduce the risk of dying. Who's going to die? Buat transplant ke? Buat dialisis yang akan mati ni? Faham tak? Anak? Faham. This is the reason kenapa you asyik hilang markah dalam exam. You jawab sambil lewa. Kita tak bagi markah pada jawapan sambil lewa, anak. Dia tak ada jawab markah separuh. You either have one or zero. And the answers you give will give you zero mark. Kalau you nak jawab improve quality of life, cuba explain to me dalam ayat yang cantik dan mudah untuk difahami. Who improve the quality of life? Of what? How? Fahim, cuba you sentence restructure balik ayat you tadi. Cuba buat dalam ayat BM pun tak apa. Apa kelebihan transplant berbanding dialisis? Fahim, hilang dah. Fahim? Oh, Fahim. Ya, yeah, ya. Yeah. Oh, ya. Yeah. Ha. Cuba structurekan balik ayat you tadi. Buat dalam ayat proper. Ayat BM pun tak apa. Ya, yeah, ya. Yeah. Oh, kejap. Oh. Dia dialisis ni dia nak apa ni, nak buang air lebih daripada badan. Kalau nak buang air lebih daripada badan tu kena jumpa doktor. So people who undergo kidney transplantation do not require hours of dialysis treatment. Okay. Dia macam jimat masa. Okay. Okay. Alright. Bila you menjawab soalan, okay. Nah, jawab, nasib baik you structure ayat you balik tadi. Okay, when you are answering question, please understand what the question wants. Okay, number satu, soalan ni nak you discuss the advantage of kidney transplant compared to dialysis. Dia tak tanya you suruh cerita apa tu kidney transplant, dia tak tanya you suruh cerita apa tu dialysis. This is the reason kenapa soalan ni soalan kebat. Okay, teacher tanya sebab you kena fikir tu dulu. You have to understand soalan ni berlapis-lapis pemikiran dia. You do have to understand what happened when you have kidney failure. Okay. Bila you ada kidney failure, tolong fahami anak bahawa the filtration of your blood will not occur. Or dia tak akan berlaku dengan complete, dengan betul dalam badan you. Meaning that you kena kembali kepada what is the function of kidney in the first place. Okay. Kidney is there to help you filter your blood, to help remove waste substances such as urea,
excess water. Banyaklah benda yang you nak filter tadi. Okay, if your kidney fails, then you cannot do those things. And to overcome the problem, kita ada beberapa cara. The most common one is by doing dialysis. Teacher mention dalam kelas sebelum ni, dialysis ni dia sejenis mesin. Satu mesin, you ada mesin dialysis yang ambil alih tugas kidney. Dia buat kerja macam kidney. Okay, it is there to help you filter your blood, remove the excess water, remove your waste substances, urea, you blah blah semualah. Because of that, I mentioned juga dalam kelas, I remember mentioning this dalam kelas. You nak tapis your entire blood, darah dalam seluruh badan you. So the process itself akan ambil masa yang lama. Okay, imagine kena bawa mesin tu pergi mana-mana lah, which you can't do. So apa yang you kena buat ialah you kena pergi duduk dan melekat pada, bukanlah melekat, sambung your blood pada mesin tu dan mesin you akan tapis. It takes hours. Okay. Kalau kidney transplant, you should know by now lah. Transplant, any kind of transplant of organ, it works by actually removing organ yang rosak dan ganti dengan organ baru yang tak rosak. Okay, itu organ transplant. So, what you want to pay attention to is that, satu, dia minta you cerita pasal siapa dulu. Dia minta you cerita pasal kidney transplant. So kalau jawapan pertama Fahim tadi, jawapan dia salah sebab dia cerita pasal dialysis. Dia tak nak disadvantage of dialysis, dia nak advantage of kidney transplant. Okay, so kalau you cakap dialysis machine ni akan menyebabkan dia terpaksa jumpa doktor regularly compared to kidney transplant, tak ada markah untuk you. You kena tukar ayat tu kepada advantage of kidney transplant. When you have kidney transplant, you don't have to go visit the doctor regularly. Contohnya lah ayat macam tu. Compared to when you do dialysis. Tapi masih salah sebab buat dialysis tak perlu jumpa doktor pun. So nasib baik ada ayat kedua Fahim tadi. Cuba baca balik ayat you Fahim. Apa dia yang last kali? Fahim? Oh Fahim? Bagaimana dah Fahim ni? Fahim? Ano, ya Allahu Akbar. Sakit jiwanya teacher mengajar macam ni ha. Fahim ada ke tak ni Fahim? Ya, ada ada. Cuba baca balik ayat you tadi, ayat last sekali. Dia tak tahu dah apa ayat last je. People who undergo kidney transplantation do not require hours of dialysis treatment. Okay, itu. Alright. So kalau Hanim Najihah cakap ni improve quality of life tu, dia masuk kategori tu anak. Sebab tu teacher cakap improve quality of life ni chances are tak akan memberi markah. Sebab which quality of life tu? Bahagian quality of life mana yang you tengah cakap di improve ni? Quality of life dia jadi lagi kaya ke? Bila buat kidney transplant tu dia lagi kaya daripada kena buat dialisis macam tu. Contoh yang macam Fahim cakap tadi yang lebih spesifik. Right, when you do kidney transplant, you save the time from having to undergo hours of dialysis process. Sebab dialysis process, sekali proses dia akan ambil masa berjam. Dan you mungkin kena buat dia seminggu sekali, dua minggu sekali, very regular lah. Okay? Boleh? Anak-anak, do I still have everyone with me? And then, reduce risk of dying tu. Ini teacher nak minta Hanim Najihah explain. Apa maksud you reduce risk of dying ni? Reduce risk of dying siapa yang nak mati ni? Cita Ibu Hanim Najihah, cik explain yourself here. Yang lain cik fikir lagi. Ini bentuk soalan, bila soalan kebat, okay. Kita akan biasanya answer scheme dia sangat besar.
Sebab tu kita teacher, cikgu sebenarnya suka, agak suka soalan kebat. Sebab pelajar boleh bagi any soal jawapan yang make sense as long as you boleh explain yourself dan dia masih dalam range science lah. Jangan kau keluar daripada science. So kalau you tengok, oh Hani Najihah cakap, huh? Provide life, longer life berbanding orang yang undergo dialysis. That's risky. You have to understand orang yang undergo dialysis, dia tak ada pun risiko mati. Well, semua orang boleh mati. Tapi dialysis if you buat dengan betul dan regularly, it should actually prolong your life. Sebab it helps you clear the waste daripada badan. And kidney transplant tak semestinya akan berjaya. You have to undergo surgery. There's always risk of dying bila melibatkan surgery. So, I know teacher bagi tahu sekarang. Okay, when it comes to disease, kematian tu satu jawapan yang sangat berisiko. Sebab you kena explain macam mana dia mati. Baru orang akan boleh make sense of your answer. Kalau you simply cakap kurang risiko mati bila dia ada kidney transplant, macam tadi teacher boleh argue. Well, kalau dia buat surgery dia akan mati kot. Macam tu. Okay? So try to avoid that kind of answer. Jangan jump kepada kematian. Unless memang you compare buat treatment dengan tak buat treatment. Kalau tak buat treatment memang matilah. Tapi tolong faham the reason, the purpose of treatment in the first place ialah untuk prolong life dia. Okay, the reason kita bagi treatment pada dia walaupun tidak we don't get rid of the source of the problem, kita masih akan bantu prolong life dia. Okay? Successful kidney, much more permanent treatment. macam mana? Apa maksud you permanent tu? That's the problem. Permanent treatment tu bermaksudnya macam mana? Sebab dia ganti terus organ yang rosak. Okay, so? So, organ baru tu mesti sihat kan? Dia sebenarnya lah. Okay, I get your point. Cuma you akan kembali kepada point Fahim tadi sebenarnya. When you undergo kidney transplant, you no longer need to do dialysis because your kidney is now functioning. Macam tu kan? Betul? Okay, what I can suggest you to do is, alright, ada cara mudah je sebenarnya. When you are given different options of treatments, what you can do is actually Google, okay, advantages and disadvantages of whatever treatment you are talking about dan letak dia dalam table. Okay, itu cara paling mudah untuk buat comparison, nota comparison, bukan jawapan comparison, nota comparison. When you want to prepare notes to compare different things, letak dia dalam table dan compare dia based on the same category. Okay, kalau you nak cakap time for treatment. So kidney transplant save time so that because tak perlu buat dialysis yang berjam-jam tu. Macam tu. Put it in a simple table atau bubble map. Alright. That will help you recall important features of the apa kita panggil of that particular treatment method, right? Dan kalau you ingat teacher mention setiap kali untuk disease, semua penyakit dalam you punya system dalam buku teks you ada a few things yang you kena tahu when it comes to disease. Okay, kena tahu the name of the disease, the symptom. Okay, apa simptom-simptom penyakit tu, the cause of the disease, apa penyebab penyakit tu, possible treatment kalau ada, okay, ways to prevent. Itu lima benda yang you kena cari. So, when it comes to possible treatment tadi, okay, they have different options. Itu yang dia nak you tahu. Options-options tu apa kelebihan dan kekurangan masing-masing. Sebab ada orang yang memang dia tak boleh dapat transplant. Umur dia dah tua, dia tak diberi priority untuk dapat organ. So terpaksa bergantung kepada dialysis. Okay? Boleh? Boleh je. And as I mentioned tadi, you kena buat dia in your own time lah. Alright? Kena
ada usaha you sendiri untuk cari. Sebab dia tak diletak dalam buku teks, memang tak di expect of teachers untuk ajar. I mention simply macam tu dalam kelas, tapi pelajar kena ada pembacaan luar sendiri. Okay, so kalau you tengok, kalau you tengok soalan tadi, right? Ini you boleh guna logik akal if you know what exactly the treatment does lah. So point pertama yang Fahim bagi tadi is that when you have kidney transplant, you no longer have to spend a lot of time undergoing dialysis. Okay, because dialysis does take a lot of time. Kalau you nak cakap improve quality of life tu, it's a bit risky sebab you kena discuss apa quality of life yang dia improve. So I won't suggest you guna ayat tu. Okay, let me check the answer. Jawapan dia, dia cakap apa? Ini soalan nombor 7 pun. Okay. When it comes to this, dia include sekali food intake, alright. People with who underwent kidney transplant might not have to control food intake as severely as people undergoing dialysis lah. Sebab dia dikira sekarang dah dikira normal lah. Itu masuk bawah quality, improving quality of life. Okay. And then less tiredness, dia cakap. Less tired, less feeling unwell because of proses dialysis yang panjang ni lah. Again, ini masuk dalam improving quality of life. Cuma you kena bagi tahu specific. Okay? Boleh? Anak-anak. Hey, teacher. Alright. Here's what I'm going to do now. Okay? I will share this file dengan you guys. I mentioned tadi teacher ada dua soalan. Soalan 7 dan soalan 8. Okay. Dan soalan 7 tak habis lagi ni. Ada sambungan C. C dia soalan yang agak panjang. So what I want to do now, I no longer want to discuss this. Okay. What I want to do now is that I'm going to share this. Teacher nak you lengkapkan ini. Soalan-soalan C, 1, 2, 3, nombor 8, A, semua sampai habis. Alright, dan kita akan discuss jawapan dia dalam kelas seterusnya minggu depan. Boleh? Boleh, teacher. Boleh. Pastikan buat, sampaikan kepada kawan-kawan yang tak datang. Okay, kalau ada yang tak datang, tak masuk kelas teacher, tolong sampaikan pada dia, dia pun wajib buat. Pelajar yang masuk lambat, tolong tulis nama you di chat supaya teacher tak record you sebagai tak hadir. So, I am going to end the class here. Walaupun kelas kita sampai pukul 11, teacher akan habiskan kat sini. Teacher akan kongsi soalan ni nanti, boleh guna setengah jam masa yang ada untuk jawab soalan remaining. Boleh? Boleh, teacher. Boleh, teacher. Boleh, teacher. Okay, tolong buat dengan serius. Alright, teacher minta tolong. Teacher cakap banyak kali. Whatever you do, memang you kena buat. So, dah alang-alang you spend masa, baiklah. Biar masa yang di spend tu bermakna sikit. Okay. Alright. Do you have any question before I end the lesson? No. Okay, kalau tak ada soalan, then that's all for today. I will see you guys.